Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Hari ini kumpulan kami akan membentangkan tugasan 3 iaitu persembahan bagi subjek GWCP1042 Kumpulan saya terdiri daripada 3 orang ahli iaitu saya sendiri Alia Nazihah, Subah Saktibel dan Fitri Nur Alia Kaisara. Kami daripada uh, unit PAKK 3, uh, ambilan Ogos 2025 Sebelum saya masuk kepada analisis, saya ingin menerangkan dulu uh, tentang soalan tugasan tiga agar kita faham tentang apa analisis yang kita ingin sampaikan. Jadi soalan, ber, uh, soalan berbunyi, secara berkumpulan antara tiga ataupun empat orang hasilkan pembentangan analisis terhadap satu artikel jurnal penyelidikan dengan menekankan aspek keutuhan wacana, ketetapan sumber rujukan serta kejelasan penulisan akademik. Hujah-hujah yang dibangunkan perlu disampaikan melalui rakaman video menggunakan aplikasi yang sesuai mengikut kemahiran kumpulan dengan durasi maksimum 30 minit. Dan seterusnya dimuat naik ke saluran YouTube. Setiap kumpulan juga diwajibkan melampirkan artikel penyelidikan yang dianalisis bersama slaid pembentangan yang digunakan. Setelah saya berbincang dengan ahli kumpulan saya, kami bersetuju untuk memilih artikel Impak dan cabaran pelaksanaan pengajaran dan pembelajaran atas talian Semasa Perintah Kawalan Pergerakan Artikel ini ditulis oleh Nilabani Anak Perempuan Mahalingam Dan Khairul Azhar Jamaluddin Yang diterbitkan pada uh, 31 Disember 2021 Jadi kita masuk kepada analisis yang pertama Iaitu keutuhan wacana Jadi uh, selepas saya membuat beberapa pembacaan saya dapat mengenalpasti bahawa keutuhan wacana ini terdapat uh, empat jenis iaitu keutuhan semantik, leksikal, gramatikal dan fonologi. Jadi uh, yang pertama adalah keutuhan semantik. Menurut Faridah Nazim. Jadi contoh pertama untuk keutahan semantik Dunia pendidikan dalam era pandemik ini telah mula menuju ke arah pengajaran dan pembelajaran dalam talian yang menggunakan pelbagai aplikasi yang sedia ada. Pembelajaran, pengajaran dan pemudahcaraan dalam talian merupakan satu cara aktiviti akademik yang disalurkan melalui penerapan teknologi digital dan internet dan Uh, kini diperbagaikan semula sebagai pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR di Malaysia. Uh, terdapat rujukan uh, balik anafora yang jelas menggunakan perasa pembelajaran, pengajaran, pemudah caraan yang saya gariskan dengan kala merah pada permulaan ayat 3 merujuk kepada konsep yang diperkenalkan pada ayat yang kedua. Uh, jadi kita dapat li lihat kat sini adanya perkaitan antara dua ayat yang di-highlight yang ingin menerangkan tentang pembelajaran melalui talian apabila era pandemik mula berlaku. Okey, seterusnya kita masuk kepada contoh keutuhan semantik yang kedua. Pembelajaran atas talian selama sehari tanpa kegiatan fizikal yang aktif telah mendatangkan rasa kebosanan kepada murid-murid dalam memberi tumpuan terhadap pembelajaran atas tayang. Uh, bagi mencegah uh, keadaan begini, KPM telah pun memohon para pendidik untuk menggantikan cara pengajaran yang sesuai yang boleh menarik perhatian dan mendorong murid untuk melakukan pembelajarannya. Perasa bagi mencegah keadaan begini yang digariskan dengan ah uh, kalim merah pada permulaan ayat 5 berfungsi sebagai penanda wacana yang merujuk kepada uh, masalah yang dibincangkan dalam ayat-ayat yang -ayat sebelumnya iaitu murid tiada malu-malas dan kurang strategi. Uh, jadi penanda wacana ini bertujuan untuk terangkan cara atasi uh, kebosanan murid-murid ini yang diterangkan pada ayat yang sebelumnya. Uh, jadi kita masuk kepada keutuhan yang kedua iaitu keutuhan leksikal. Keutuhan leksikal merujuk kepada cara perkataan dan frasa dalam sesebuah tulisan saling berkait dari segi makna. Ia dicapai terutamanya melalui pengulangan perkataan yang relevan. Jadi uh, ini menunjukkan adanya pengulangan dan uh, mengaitkan perkataan supaya cara penceritaan uh, tak lari daripada topik yang ingin disampaikan. Jadi kita masuk kepada contoh uh, keutuhan leksikal yang pertama. Menurut Zami dan Anita, kekurangan motivasi daripada ibu bapa menyebabkan motivasi murid-murid turut berkurangnya untuk meneruskan pembelajaran atas talian Hal ini kerana ibu bapa tidak menumpukan perhatian terhadap pendidikan anak-anak Makin mereka lebih memberi keutamaan terhadap pekerjaan dan pendapatan mereka sepanjang tempoh PKP Justeru, kurangnya sokongan dan dorongan daripada ibu bapa menjadi punca kepada kekurangan motivasi murid dalam meneruskan pembelajaran atas talian Maka sebagai ibu bapa perlu memahami kewajipan dan tanggungjawab mereka ke atas pembelajaran anak-anak dengan menyediakan keperluan asas yang digunakan semasa pembelajaran atas talian serta selalu mendorong anak-anaknya bagi mengikuti pembelajarannya kerana kini anak-anak berada dalam peninjauan ibu bapa sepanjang PKP. Jadi daripada Baiklah, uh, kita dapat uh, mengena pasti ada pengulangan uh, beberapa beberapa perkataan iaitu perkataan uh, motivasi yang digariskan dengan kala hijau dan pengulangan uh, perkataan ibu bapa yang digariskan dengan kala merah. Uh, jadi uh, pengulangan kata motivasi mengukuhkan fokus kepada cabaran utama iaitu kurangnya motivasi. Uh, pengulangan perasaan ibu bapa pula menekankan peranan leksikal mereka sebagai ejen utama penyelesaian kepada cabaran tersebut. Setiap ayat dalam perangan ini terikat secara makna kepada tema cabaran motivasi dan peranan keluarga. Okay, jadi kita masuk ke keutuhan uh, contoh keutuhan leksikal yang kedua. Penggunaan pembelajaran atas talian sememangnya lebih mudah digunakan dalam pembelajaran secara maya. Pembelajaran atas talian menjadikan strategi pembelajaran secara elektronik dan digital di mana pendidik dan murid tidak perlu melakukan komunikasi secara berhadapan muka. Uh, jadi kita tengok daripada ayat yang pertama dan ayat kedua terdapat pengulangan perkataan iaitu pembelajaran atas talian. Jadi frasa kunci, frasa kunci pembelajaran atas talian yang diulang dalam perenggan yang sama Namun ia berfungsi sebagai penegasan dan kesinambungan idea Keutuhan wacana yang ketiga adalah keutuhan gramatikal Gramatikal bermaksud tata bahasa Bidang kajian semantik yang mengkaji makna Yang datang daripada proses gramatikal Seperti pengimbuhan, penggandaan dan pemajmukan uh, Jadi ini memastikan semua ayat dalam satu tulisan Disusun secara betul dan berkait secara tata bahasa uh, Contoh keutahan gramatikal yang pertama Penggunaan ICT juga dianggap sebagai salah satu tanda penyawai bagi warga pendidik, pendidik dan penyelidik dalam dunia pendidikan Jadi, tanpa kesediaan penerapan ICT dan sokongan yang diberikan warga pendidik tidak akan bersedia untuk menerapkan kaedah pedagogi yang baharu Perkataan jadi menunjukkan hubungan kesimpulan daripada ayat yang sebelumnya Uh, untuk mengaitkan kesan buruk jika tiada berlakunya penerapan ICT kepada pendidik Ia membolehkan kesimpulan uh, dibuat melalui penerangan uh, penggunaan ICT Jadi contoh keutuhan gramatikal yang kedua Pelaksanaan pembelajaran atas talian didapati turut mendapat maklum balas yang negatif apabila terdapat murid-murid yang tertekan akibat uh, kurang bersedia menggunakan strategi pembelajaran yang lain jadi penggadaan seperti perkataan murid-murid yang digariskan dengan kala uh, merah secara jelas menunjukkan subjek ayat adalah jama' dan ini adalah selaras dengan tuntutan tata bahasa apabila merujuk kepada populasi pelajar. Jadi penulisan ini fokus kepada semua murid dan bukan secara individual. Jadi kata ganda sangat memainkan peranan yang sangat penting. Jadi keutuhan wacana yang terakhir adalah keutuhan fonologi. Keutuhan fonologi bermaksud kajian yang melibatkan pola bunyi bahasa atau bunyi yang berfungsi uh, dalam bahasa. Perubahan bunyi bahasa melalui perbandingan bunyi bahasa dalam bahasa yang berkaitan. Uh, jadi uh, keutuhan fonologi ini melibatkan keutuhan tentang bunyi suara Ataupun tanda baca yang kita guna untuk memastikan cerita uh, yang ditulis oleh penulis disampaikan uh, secara betul ataupun tidak uh, Contoh keutuhan fonologi yang pertama Konsep pembelajaran ini juga dikenali sebagai e-pembelajaran Adalah pengaruh dalam proses perubahan pendidikan tradisional ke dalam bentuk alam maya baik, kandungan dan kaedah. Penggunaan koma yang dibulatkan uh, uh, dengan colour merah sebelum frasa baik, kandungan dan kaedah membolehkan penulis menjelaskan aspek-aspek spesifik kandungan dan kaedah yang terlibat dalam perubahan pendidikan ke alam maya. Uh, jika tiada tanda koma ini, uh, pembaca mungkin keliru sama ada frasa itu merujuk kepada perubahan secara umum ataupun Uh, hanya kepada alam maya. Contoh keutuhan fonologi yang kedua, kecekapan dan penguasaan ilmu teknologi maklumat dan komunikasi mereka ke tahap yang lebih tinggi dan berkesan. Hashim Eid Al menyatakan juga kesan dari pandemik ini menunjukkan perubahan yang besar dalam penggunaan teknologi digital dalam bidang pendidikan. Kesan pembelajaran atas talian seperti aplikasi YouTube, Google Classroom, Google Drive, Google Form dan quizzes dalam pembelajaran dapat dimanfaatkan. Kecekapan penggunaan aplikasi ini boleh dilihat melalui kajian daripada Isha EL yang menunjukkan bahawa dalam penggunaan aplikasi Kahoot, seramai 86% murid yang terlibat dalam kajian mereka bersetuju bahawa pengajaran dan pembelajaran menjadi lebih efektif. Menurut kajian Muhammad Yusuf dan Tahir juga menunjukkan bahawa aplikasi media sosial dalam pembelajaran atas talian seperti YouTube merupakan aplikasi yang menenangkan murid melihat sesuatu perkara secara realistik dan simulasi menerusi aplikasi tersebut juga merupakan medium yang menempatkan kedudukan ketiga dalam kajian beliau iaitu faedah menggunakan laman sosial dalam pendidikan IPTA. Uh, Noktah yang dibulatkan dengan kala uh, merah memastikan bahawa setiap idea berkaitan kesan dan sumbangan pembelajaran atas talian. Contohnya, penemuan kajian, faedah laman sosial, transformasi pendidikan disampaikan sebagai hujah yang lengkap dan berasingan. Pembahagian setiap ayat dengan uh, tanda noktah dapat membentuk intonasi yang berbeza oleh pembaca pada setiap ayat. Sekarang kita akan melihat kepada analisis ketepatan sumber rujukan. Kemahiran membuat rujukan merupakan elemen yang sangat penting dalam penulisan akademik. Ia meningkat menekankan nilai kejujuran intelektual dan etika ilmiah yang perlu ada pada setiap penulis atau penyelidik. Menurut buku penulisan akademik, rujukan ialah proses memberi pengiktirafan kepada sumber asal yang digunakan dalam sesuatu penulisan, sama ada dalam bentuk buku, artikel, jurnal, laman web atau bahan lain. Amalan ini bukan sahaja menunjukkan tanggungjawab penulis terhadap ketepatan maklumat tetapi juga membantu pembaca menelusuri sumber asal bagi tujuan pengesahan atau bacaan lanjut. Justeru, penguasaan kemahiran membuat rujukan secara betul dan mengikut gaya seperti APA, MLA atau Chicago amat penting untuk memastikan penulisan akademik yang berkualiti, beretika dan boleh dipercayai. Dalam pembentangan ini, saya akan menerangkan analisis rujukan bagi slide 18 hingga 22 yang merangkumi jumlah dan jenis rujukan format penulisan, tahap, kesayangan sumber serta rumusan keseluruhan. Seterusnya ialah jumlah dan jenis rujukan. Untuk bahagian pertama, kami meneliti keseluruhan senarai rujukan yang digunakan dalam kajian ini. Secara keseluruhan, terdapat kira-kira 40 sumber rujukan yang digunakan. Jumlah ini menunjukkan usaha yang, yang bersungguh-sungguh untuk mendapatkan maklumat daripada pelbagai sumber sahih dan terkini. Apabila diperincikan, 60% daripada rujukan adalah artikel jurnal akademik yang merupakan sumber paling berwibawa dan berindeks. Ini menunjukkan bahawa penulisan kami berpaksikan sumber ilmiah yang kuat dan disokong oleh dapatan penyelidikan sebenar. Seterusnya, 20% terdiri daripada prosiding dan laporan rasmi yang berfungsi menyokong konteks tempatan dan pandangan semasa dalam bidang pendidikan. 10% pula ialah buku dan tesis universiti yang membantu memperkuku asas teori dan hujah ilmiah. Akhir sekali, 10% lagi datang daripada laman web dan sumber berita yang digunakan untuk melengkapkan data semasa dan maklumat terkini kesimbangan ini menunjukkan gabungan antara rujukan teori, kajian empirikal dan sumber semasa yang menjadikan keseluruhan penulisan lebih menyeluruh dan relevan. Seterusnya, format penulisan rujukan. Seterusnya, dari segi format penulisan, kami dapati gaya yang digunakan ialah APA style American Psychological Association. Walaupun terdapat sedikit campuran antara edisi ke-6 dan ke-7, secara keseluruhan gaya ini digunakan dengan konsisten dan menepati ciri utama format APA. Antara ciri yang dapat dilihat ialah penulisan nama penulis diikuti tahun dalam kurungan. Contohnya, Zutip.2020. Selain itu, tajuk artikel ditulis dalam huruf kecil kecuali huruf pertama dan nama jurnal dicetak dalam bentuk italik. Maklum tentang volume, nombor, isu dan halaman Turut dinyatakan dengan baik Manakala URL iaitu link disertakan bagi sumber dalam talian Namun kami juga mendapati Terdapat beberapa kesalahan kecil Seperti penggunaan huruf besar dan kecil Yang tidak konsisten pada nama penulis Contohnya muhammadnajib.h Selain itu terdapat juga beberapa rujukan yang tidak menyatakan nama jurnal penuh Contohnya hanya online jurnal for Cultivate Practitioners Volume 4 tanpa tajuk lengkap. Kesalahan ini mungkin kecil tetapi dalam konteks akademik ia penting untuk diperbetulkan bagi mengekalkan ketepatan dan profesionalisme penulisan ilmiah. Seterusnya, rujukan proseding dan thesis Untuk slide seterusnya, kami meneliti rujukan yang datang daripada proseding dan thesis universiti Walaupun bahan-bahan ini tidak dikategorikan sebagai jurnal berwasit penuh, namun ia tetap dianggap sahih dan boleh diterima sebagai sumber akademik. Contohnya, Muhammad Fairuz Jawad Jafar 2020 daripada proceeding Seminar Darul Aman 2020 merupakan laporan kajian tempatan yang memberikan gambaran praktikal terhadap isu pendidikan semasa. Begitu juga Ahmad Rizal bin Muhammad Rais, 2015 dalam proceeding 7th International Seminar on Regional Education UKM. Semua ini juga sahih secara akademik Cuma tidak berada dalam indeks antarabangsa Selain itu, Nuriani Doman 2017 melalui TC sarjananya di UTH yang menyediakan data empirikal yang mendalam dan sesuai dijadikan rujukan tambahan. Manakala Zamri dan Anita 2020 menerbitkan bab buku di bawah, bawah penerbit UKM yang juga diterima luas sebagai penerbit universiti yang diiktiraf. Akhir sekali, Yogeshwari Kupusami 2021 menyu menimbang laporan konseptual dalam pendidik, bidang pendidikan yang membantu memperkukuh konteks semasa dalam analisis kami. Kesemua rujukan ini memperlihatkan kepelbagai sumber ilmiah dan usaha untuk menyimbangkan antara rujukan global dan konteks tempatan. Seterusnya ialah tahap kesahihan sumber. Untuk memastikan kualiti rujukan yang digunakan, kami menilai tahap kesahihan setiap kategori sumber. Daripada 40 rujukan, sekitar 22 daripadanya ialah artikel jurnal yang kami dikategorikan sebagai sangat sahih kerana diterbitkan dalam jurnal akademik berindeks. Seterusnya terdapat kira-kira 7 sumber daripada proceeding dan thesis yang dikategorikan sebagai sederhana sahih, sesuai digunakan sebagai rujukan sokongan terutama dalam konteks tempatan. 3 laporan rasmi seperti dokumen dasar kerajaan dan laporan pendidikan kebangsaan turut dikategorikan sebagai sahih kerana ia mengandungi data rasmi dan boleh dijadikan bukti sokongan yang kukuh. Lain sekali, empat sumber daripada media dan laman web dinilai sebagai terhad walaupun masih berguna untuk mendapatkan data semasa atau pandangan masyarakat. Namun, sumber ini tidak sesuai dijadikan rujuk utama bagi hujah akademik. Keseluruhan penilaian ini membuktikan bahawa majoriti sumber kami datang daripada bahan ilmiah yang berkualiti tinggi dengan sokongan tambahan daripada sumber tempatan dan semasa bagi memastikan kesimbangan yang baik. Seterusnya ialah rumusan keseluruhan. Sebagai rumusan keseluruhan, kami dapat simpulkan bahawa bahan rujukan yang digunakan dalam kajian ini adalah pelbagai, sahih dan seimbang. Kekuatan utama terletak pada penggunaan artikel jurnal berindeks bagi sebagai asas teori utama disokong oleh prosiding, tesis dan laporan rasmi yang memperkukuh konteks tempatan dan praktikal. Walaupun terdapat sedikit kekurangan dari segi konsistensi gaya APA, namun aspek ini boleh diperbaiki dengan semakan semula yang lebih teliti. Se secara keseluruhannya, rujukan yang digunakan menunjukkan kehak ketelitian, kejujuran akademik dan keupayaan menilai sumber dengan kritikal. Melalui analisis ini, kami bukan sahaja memastikan setiap maklumat mencari sumber yang sahih Tetapi juga menunjukkan kepentingan etika dan tangg tanggungjawab dalam penulisan ilmiah Sesuatu yang sangat penting dalam dunia akademik masa kini okay. Seterusnya, dalam analisis 3, saya akan menjelaskan tentang kejelasan dalam penulisan Menurut Aziz Saleh 2007, dia menyatakan kejelasan sebagai isi kandungan jelas tepat, tidak kabur dan senang untuk orang fahami. Dalam penulisan akademik, setiap pandangan dan hujah yang dimuka, dikemukakan lazimnya disokong dengan bukti yang kukuh untuk menjadikan hujah dan fakta lebih jelas dan difahami pembaca serta dapat menonjolkan dapat menonjolkan kematangan pemikiran penulis. Secara ringkasnya, Kejelasan dalam penulisan bukan sahaja membantu menyampaikan mesej dengan berkesan, malah dapat meningkatkan kredibiliti dan kepercayaan pembaca terhadap penulis. Jadi, apabila sesuatu penulisan itu jelas dan tersusun, pembaca lebih mudah menilai isi kandungan serta menghargai nilai ilmu yang, yang ingin disampaikan oleh penulis. Oleh itu, penulis perlu menitik beratkan aspek kejelasan agar hasil penulisannya betul-betul berkualiti dan mampu memberikan impak yang besar dan yang positif kepada pembaca. Masih lagi di dalam analisis tiga, kejelasan dalam penulisan terdapat dua aspek penting yang perlu diberikan perhatian iaitu koheren dan kohesi. Koheren dalam penulisan akademik bersifat subjektif dan perlu dilihat secara menyeluruh Secara mudahnya, koheren bermaksud kesinambungan antara satu ayat dengan ayat yang lain dalam sebuah penulisan agar mudah difahami oleh pembaca. Penulisan yang koheren akan lebih tersusun dan mudah difahami oleh pembaca kerana idea yang disampaikan secara berurutan dan mengikut logik. Seterusnya, kita beralih kepada aspek yang kedua iaitu kohesi. Kohesi merupakan hubungan antara bahagian dalam teks dengan menggunakan penanda wacana yang sesuai. Konsep kohesif merujuk kepada hubungan bentuk, iaitu unsur-unsur wacana yang digunakan untuk menyesuaikan wacana supaya memiliki kesepaduan dan utuh. Unsur kohesi ini sangat penting kerana ia berfungsi sebagai penghubung antara ayat dan perenggan supaya pembaca dapat mengikuti jalan pemikiran penulis dengan lebih mudah. Bukti koheren dalam gambar ini dapat dilihat pada satu perenggan utama iaitu perenggan pertama yang bermula dari ayat pertama hingga yang terakhir. Dalam perenggan ini, koheren dapat dikenal pasti kerana setiap ayat saling berkait. Bermula dengan masalah utama iaitu impak negatif iaitu impak negatif pembelajaran atas talian diikuti penjelasan sebab dan akibat serta cadangan penyelesaian oleh pihak KPM. Hubungan logik yang terdapat di sini boleh diperhatikan melalui beberapa perkara. Pada awalnya, ayat pertama menjelaskan masalah utama yang berlaku iaitu maklum balas negatif dan tekanan yang dihadapi oleh murid. Kemudian, ayat berikut menyerahkan sebab-sebab tekanan tersebut dengan merujuk kepada kajian diikuti penjelasan tentang kesan kebosanan dan kurangnya tumpuan murid. Seterusnya, langkah pencegahan oleh pihak KPM turut dijelaskan dan akhirnya peranggan dirumuskan dengan kenyataan penyelidik bahawa PDP yang tidak menarik menyebabkan tanggapan buruk dalam kalangan murid. Jelas di sini bahawa setiap ayat dalam peranggan ini saling berkait antara topik, sebab, akibat dan cadangan. Kesemuanya menunjukkan bukti koheren dalam keseluruhan peranggan bukti kohesi dalam gambar tersebut dapat dilihat pada penggunaan kata rujukan, kata hubung, kata hubung dan pengulangan istilah yang memastikan ayat-ayat dalam perenggan saling berkaitan secara tata bahasa. Jadi, uh, penggunaan kata ganti yang terdapat dalam ayat tersebut adalah uh, ini, tersebut, itu dan hal ini. Contohnya macam contoh yang kita boleh rujuk adalah pada baris yang keenam iaitu pengajaran dan pembelajaran tersebut bersifat kreatif dan pada baris yang ke-11 kenyataan ini boleh dirujuk. Jadi dekat sini dia membantu mengaitkan dengan mengaitkan ayat dengan maklumat yang sebelumnya dan pengulangan istilah utama seperti pembelajaran interaktif dan inter, pembelajaran interaktif, pembelajaran atas talian dan pendidik dan pendidik juga mengukuhkan lagi kohesi dengan mengingatkan pembaca mengenai topik utama yang dibincangkan meretasi ayat dan perenggan. Selain itu, penggunaan kata hubung seperti oleh itu, namun dan dengan mengusahakan pada yang terdapat pada barisan ketujuh dan kesembilan menyelahkan lagi hubungan sebab dan akibat antara ayat dan sekaligus menjadikan aliran maklumat menjadi lebih lancar. Semua elemen ini membuktikan wujudnya kohesi dalam teks yang dipaparkan di dalam gambar.